OK， 好，所以进来的同学，来我们看一下这个 Set B 的 soalan satu 啊 ，soalan satu， baca petikan di bawah dengan teliti dan senaikan empat kata ganda。OK， 这边你找出四个kata ganda 出来，然后那个四个kata ganda每个句子每个字做一个造句出来给我。OK， 现在你 try 做啊，你做到了的话，请你们把你们的答案写在这个 chat room 这里。OK， 写在 chat room 啊，你们的答案是你们的 ayat 给我啊。OK， 这样子我直接跟你们讨论这个 patikan 先，然后我们找出一个 kata ganda， 然后你们才做到造句给我。现在这样子就比较容易了啊。OK， 然后他讲 keindahan desa dengan kicauan berbagai species burung。kicauan 是什么意思 ？kicauan 就是你眼睛那个鸟的叫声，叽叽叽叽叽叽，那些它叫 kicauan。berbagai species burung berwarna-warni， yes， berwarna-warni 就是我的 kata ganda 啦。哎，五颜六色的鸟啊。Yang terbang bebas di ruang angkasa dan bertenggak 就是栖息啦 ，di ranting pohon 在那个树枝那边，他们就停留在那里了。Okay， menghijau antara pemandangan alam semula jadi yang begitu mendamaikan。Okay， 然后接下来讲什么 ？Keunikan sarang burung tempua yang tercuntai。tercuntai 的是悬挂 ，OK， burung tempua 就是一种鸟啦，它的那个窝啊，悬挂的意思 tercuntai di dahan dahan pokok， OK， dahan dahan pokok 也就是我的kata ganda 啦。Pula mempunyai tarikan yang tersendiri kerana kekemasan buatannya biarpun hanya menggunakan paruh。对不对？他讲说，这个它的燕窝啊，悬挂在那个燕窝不啦，那个鸟窝啊，悬挂在那个树干上啊，可以在那边摇摆，然后有独特的那个它的吸引力啦，哎，然后它又很可嘛，很整齐，哎，虽然讲它只是用啊它的那个尖嘴巴肉，就是个鸟的嘴巴啊，哎，那个 beak 啊，去做那个鸟窝 ，right， 然后 berjalan jalan， 也是我的 kata ganda。Sambil menikmati suasana yang mendamaikan, membuatkan sesiapa sahaja akan lega-lega, 就很沉迷在那个整个很舒适的、很 damai 的那个气氛里面。你在一个 desa 啦，就是那个乡村啦。Suasana akan lebih indah apabila menyaksikan sekumpulan anak muda bermain layang-layang ketika angin bertiup.Kencang， 其实还是在以为他在讲述整个甘蹦的情况啦，啊，有各种各样的鸟啊，五颜六色的鸟啊，在那边叫啊，然后栖息在那个树干上啦，那个鸟窝悬挂在那个树上，然后如果你走在那个乡村的话，你那个整个气氛会让你很沉迷，有时你可以看到一群小孩在那边玩风筝。OK， 所以这四个 kata ganda 来 buat satu ayat， 哎，bagi saya untuk saya， 哎，造一个造句啊，用这四个字，每一个字造一个造句出来给我，一个句子给我。Berwarna-warni.
Kishindra 的 nenek telah menanam banyak bunga yang berwarna-warni. 应该可以这样讲 ，nenek telah menanam berbagai jenis bunga. Okay, berbagai jenis bunga yang berwarna-warni di halaman rumahnya. Okay, di luar rumah 换成 halaman. Okay, banyak bunga 换成 banyak, 或是 berbagai jenis.Bunga yang berwarna-warni di halaman rumahnya. OK, 给我选择那个改掉一下啊。Berwarna-warni 是什么？五颜六色啦。打汗打汗子喽，好打汗包括啊，很多数字，我们打汗打汗。Berjalan jalan, layang layang.这个比较好，就是你不会的话，你可以参考一下这个 Batikan 里面的句子啊，你再改一改啊，改一改它。哎，其他人的答案呢？只有 Kishindra 给我一个罢了。还有人呢？嗨，其他人的答案呢？你有在做吗 ？OK， 一样的。Ali telah mencipta berbagai jenis bola yang berwarna-warni. OK， 啊，这个算你 OK 啦，算你过关啦。好吗？OK， 先拼 Chora yang berwarna-warni itu dilukis oleh Rohani. OK， 可以。Danny Kim, gambar yang sedia ada telah diperbaik dan gambar-gambar baru yang berwarna-warni telah ditambah.
gambar yang sedia ada telah diperbaiki sebagai ai, dan gambar-gambar baharu yang berwarna-warni telah ditambahkan. I 跟 KN 啊，少了，加一的。Baju yang berwarna-warni itu dijual di kedai Siti dapat menarik minat banyak pelanggan untuk membeli. Okey, boleh. Bilun Ali telah tersekat di dahan pokok itu. Okey, boleh. Ayo, sama. Dahan, sorry. Dahan. Okay. Dahan-dahan pokok yang tumbang dan menghalang lalu lintas telah dibersihkan oleh pihak berkuasa tempatan. Jika dahan-dahan yang tidak boleh dibuat, 第二个 dahan 的话, 我可以给你们讲, dahan pokok yang tumbang 是倒的意思, tumbang telah dan menghalang lalu lintas telah dibersihkan oleh pihak berkuasa tempatan. Okay, Kishan Dhan, anda kahwin. There are rumah Ali yang ada banyak kain yang berwarna-warni kerana kerja ibu dia tukang jahit. Semua ada, Darren, anda cuci. Okay, Darren, 你的 adalah 要换成什么? Rumah Ali terdapat banyak kain yang berwarna-warni. Okay, 那个 adalah 换成 terdapat. Okay, 继续先. Rumah Ali terdapat banyak kain yang berwarna-warni kerana ibunya seorang tukang jahit. Tukang jahit, 我们懂 tukang jahit 是个 kerja 来的吗? 所以你不用再讲了说 他的 工作是什么? Okay, kerana ibunya seorang tukang jahit. 先并了, layang-layang yang dibeli oleh Ali amat murah. 很简单耶, 你句子啊, 全部. Hao Feng, 你的答案呢? Danny, 你的那个 dahan-dahan 你要讲什么? Mereka meletakkan dahan-dahan kayu itu di sekeliling tempat persembunyian lalu membakar tempat itu. 什么意思? Mereka meletakkan dahan-dahan kayu itu di sekeliling tempat persembunyian lalu membakar tempat itu. Kenapa mereka harus membakar tempat itu? Mereka harus secara-cara membakar tempat itu? Atau bagaimana? Saya tidak mengerti kata ini untuk menjelaskan apa-apa. Anda mengubah-ubah ini. Dia tidak ingin memakai topi yang berwarna-warni itu walaupun ibunya membeli topi itu daripada kedai pakaian yang bercenama. Okay, Zhongchen, okay. Hao Feng, 你的不可以啊? Ah?
阿凤，你的句子不接受啊？什么？鸭子？daripada 龙城 daripada。OK， 可以选专业的，可以。你的答啊，你的那个什么，不加烂加烂的。OK， 一样的 ，OK。Okay, Darren, 也是 Ali berjalan jalan bersama Ismail di tepi pasir itu. Okay, 你不要 pergi jalan, 你不要用华语翻译哈，他去走走啊，不要。Okay, Ali berjalan jalan bersama Ismail di tepi pasir itu. Saya lebih berminat, okay? The bird dan syarat imbuhan, Hafong. Saya lebih berminat benda-benda yang berwarna-warni. Xianying 跟那个 Joyce， 你的答案呢？你们两个的答案我还没看到啊。ladang bunga， 什么是 ladang bunga？ Taman bunga 啦 ，OK， 不要讲 ladang bunga。OK， 先赢了 ，OK， 不，来样来样 ，OK。谁要不对不全能讲到第四个？豪凤，你的答案，你的句子哦，是幼稚园的句子啊 ，please 改掉，我不会接受你这样子的答案啊。OK， berjalan jalan 这边呢，我可以给你们一个 example 啦，应该是可以讲，dua orang， OK， 你要讲谁走东西吗？一定要有个 subject 先， dua orang berjalan jalan， 哎 ，sorry， 我们直接上 dua orang dari bandar itu berjalan jalan di atas。Permatang sambil melihat beberapa orang kampung. Mengerjakan sawah. 在那个地上啊，不嘛当，那两个人你可以看那个里面就那个整个情况啊，他们两个走在那个路上面那边，然后一边看着那一些村民啊正在去耕田，回家烂脚烂。Hey Kishan draw 的什么 ？Kishan saya adik pergi ke taman untuk bermain layang-layang birds sama kawannya. Okay, adik saya bermain layang-layang di padang taman itu.Ibu menyuruh, 什么意思？ Menyuruh saya menjaga adiknya. Ada, adiknya. 什么？OK, 君贤，应该是 adik saya bermain layang-layang di padang birds. Padang taman itu. Padang 就好了，然后是taman 就taman，不用padang taman了。OK, adik saya bermain
layang-layang di padang. Wah,你的句子有点难啊。Adik saya bermain layang-layang di padang bersama kawannya 就可以了。不要在后面讲说妈妈又叫我去照顾他。哎呀，俊贤，句子没有你的语法没有这样好，你不要想要这样复杂的句子。Telefon anda boleh menjemput orang yang sedang merantau untuk makan atau pergi berjalan-jalan. Telefon, 你要表达什么意思？不明白。Saya dan keluarganya berjalan-jalan di zoo negara sambil melihat berbagai jenis haiwan. Nego layang-layang lah, okay, okay, saya ni mana? Layang, susu tak sih? Layang yang terputus.Talinya itu terbang melayang sebelum tersangkut. Pada dahan pokok kemboja. Ini itu de ming zi lah. Eh, so ni kan ah.你可以用你的 subject， 你做你的 ayat 哦，你用一个 subject 跟 predicate 就好了啦，简单的 ，OK， 像豪峰啊，我去选啊，你的句子一定有一个 subject， 一个 predicate 就是你们的让跟你的 subject 的东西，那个句子就可以了，简单单单。你看这边的 subject 是什么 ？Layang-layang terputus tali itu， 这个是我的 subject， 我的 predicate 是什么？我的 predicate 是我解释那个 layang-layang terputus tali 呢，一度怎样呢 ？Terbang。Terbang sebelum tersangkut pada dahan pokoknya. 这个是 keterangan. Okay, predicate, 然后这个 keterangan. 通常我们句子就会除了 subject, predicate, 还有一个 keterangan, 就是更加在解释这一个 predicate 它在做什么东西，这个 subject 在做什么东西。Okay, Joyce 的 Ali dan Aisyah bermain layang-layang di padang semalam petang. Okay, saya bermain layang-layang yang berwarna-warni di padang.豪凤言句子，他虽然讲没有语法的错，可是 not up to standard， 你知道没有？给、okay, 你们可以写上去一下，然后给你们这个囧多囧多，来我给你们囧多哎呀，你可以写上去一下。也不玩呢玩呢，我看大致上大家应该是没有什么问题啦。哎、okay, ，比较多问题是那个不加烂加烂的。OK， 可以吗 ？OK， 如果你们写好了的，你们写好这个答案的话，你们可以下课了。我先到这里先。那说阿兰读了，我们下一次再继续。哎，所以下个星期我还是会用这一份啊，大家。All right， 所以我们做完了就下课了啦。我们下个礼拜见。还没写完的你们可以写 ，OK， 可以抄。拜拜 ，Joyce，Joyce， 你写好了吗 ？Joyce，OK，、oh, okay, 好了。